Dalam surah An-Nazi'at ayat 37 hingga 40 tu. Surah apa ni? An-Nazi'at. Okey. Surah nombor yang ke 79. surah yang ke An-Nazi'at ya, 79 ayat 37, 38, 39 dan 40. 41. Taib, muka surat 1021. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Ayat 37, makna terjemahan makna ayat. Adapun orang yang melampaui batas, tagha, past tense verb, rututnya tughyan, orangnya disebut taghut. Adapun yang melampaui batas dan lebih mengutamakan kehidupan dunia, maka sesungguhnya nerakalah tempat tinggalnya. Na'udzubillah. Ini jenis nafsu, nafs tadi, jiwa yang mempengaruhi, mengajak pemiliknya kepada perbuatan tughyan, melampaui batas. Okay. Dalam hidup ni sudah ditetapkan oleh Allah adanya border. Ada limitation. Allah sudah meletakkan dalam sebuah hadis ketika Rasul menjelaskan mengenai perkara yang ada antara halal dan haram ni, sebut mutasyabihat. Nabi SAW mengumpamakan, atau ada sebahagian daripada hadis itu, bahawa diumpamakan yang merujuk kepada budaya orang Arab ketika itu, antara harta yang mereka miliki ialah kambing, dan mereka akan mengembalakan kambing itu pada tempat milik mereka, mungkin bersebelahan dengan tempat mengembalakan kambing milik orang lain, yang masa itu pagarnya sangat sederhana. Sangat mungkin perbatasannya tadi, hadnya, bordernya itu antara satu kebun dan kebun lain itu, yang memungkinkan kambing itu boleh melompat ke kebun orang lain. Nah, itu disebut tadi perbatasan atau hudud, had, pagar-pagarnya itulah ya. Lalu kata Nabi, wa inna lillahi maharimuha. Allah pun dia ada baginya tu maharim. Mungkin masalah bordernya itu, dan border hadnya itu ialah maharimuha. Apa-apa yang diharamkan, yang ditegah oleh Allah itu, itulah dia bordernya tadi. Jangan melampaui apa yang ditetapkan oleh Allah itu. Merujuk pada kisah bapa manusia Adam, ya, ditempatkan oleh Allah di syurga. Uskun anta wa zawjukal jannah. Tinggallah kamu dan isteri kamu dalam syurga.
Wa kula min haitsu syi'tum. Makanlah and enjoy whatever you want. Apa segala yang ada di sini. Tapi kemudian Allah berfirman, wala taqraba hadhihi syajarah. Dan jangan kamu menghampiri mendekati pokok ini. Itu namanya border di situ. Okey, jadi ada itu, memang sudah ditetapkan oleh Allah seperti itu. Ada bordernya. Nah, dengan adanya tadi maharim, larangan-larangan Allah yang sebagai border tadi, maka surah 91 tadi ayat yang ke-8, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, itu akan berfungsi ketika itu. Baru berfungsi. Kalau semua perkara ni berandai-andai, Allah lebih mengetahui tentu saja. Semua benda halal, tak ada yang haram. How do you know benda itu halal tanpa ada yang haram? Semua dikatakan ini benda semuanya haram. How do you know benda ini haram kalau tidak ada yang halal? Jadi Allah telah menetapkan segala sesuatu itu bitadad, dengan cara dia dengan cara berlawanan antara satu dengan yang lain. Itu kita akan mengenali sesuatu. Yang itu halal kerana ada yang haram, yang ini haram kerana ada yang halal. Yang itu baik kerana ada yang buruk. Yang ini disebut buruk kerana ada yang baik. Si fulan itu dikenal sebagai orang kaya. Ada seseorang, si fulan itu dikenali dia sebagai orang kaya. How do you know dia kaya? Kerana sebab ada orang miskin. Si fulan pula dikenali sebagai orang miskin kerana ada orang kaya. Jadi maknanya dengan nak mengenali sesuatu itu menggunakan kaedah yang berlawanan. Orang itu tinggi kerana sebab ada yang rendah. Orang itu putih kerana sebab ada yang hitam. Orang itu gemuk sebab ada yang kurus. Jadi itu banyaklah contohnya. Allah telah menciptakan segala sesuatu itu zawjain itsnain, one pair. Nah, tadi disebut fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ini fujur, ini taqwa. Bilakah ia akan berfungsi? Terserlah yang itu fujur ini, yang ini taqwa tadi, ya apabila manusia itu sudah akil baligh, okey, dan keinginan itu sudah mula berfungsi, menyerlah. Dan keinginan yang dimaksudkan keinginan setelah seseorang itu akil baligh. Keinginan yang ada secara instingly, kemudian manusia itu yang akan menyalurkan keinginan itu, ya, mentransformasikan either it is good or bad. Maka kita kembali pada surah An-Nazi'at tadi disebutkan di sini, wa amma man tagha, adapun orang yang melampaui batas. Telah ditetapkan oleh Allah ada batasannya, tapi ada yang tagha, melampaui batas. Biasanya sikap melampau itu pengaruh dari mana? Sikap melampau itu pengaruh dari apa? Dari nafs, dari desire yang tadi fujur itu. Dan ia akan nampak apabila seorang itu sudah muslim aqil baligh. Maknanya sudah aqil baligh. Dalam bahasa kita pun kalau diserih budak itu atau orang itu terlalu melampau sangatlah. Adakah dia kepada budak kecil yang baru umur 2 hari? Tidak. Kepada yang belum balik, budak umur 6 tahun tidak akan disebut begitu. Too much lah. Kepada siapa kalau disebut too much? Tentu kepada orang yang sudah aqil baligh dan tahu perkara itu. Tagha, instinctively we know benda itu is not right. Itu secara insting. Mau nanti ditambah lagi dengan
agama. Akan lebih lagi nampak.